Salam sejahtera dan selamat jumpa kembali dalam channel Cikgu RUTH untuk subjek Matematik Tahun 5. Hari ini kita dalam topik masa dan waktu, tapi kemahiran yang kita nak belajar adalah penukaran unit melibatkan perpuluhan. Baiklah, kita akan lihat standard kandungan untuk hari ini. Standard kandungan untuk hari ini adalah 4.2.2. Murid boleh menukar unit masa melibatkan perpuluhan. Jadi hari ini kita tak belajar pecahan, kita akan belajar perpuluhan. Penukaran unit melibatkan jam ke minit, hari ke jam, tahun ke bulan, dekad ke tahun, abad ke dekad dan akhirnya abad ke tahun. Sebelum itu, kita akan ulang lagi sekali istilah yang akan kita belajar untuk hari ini, iaitu minit, jam, hari, bulan, tahun, dekad dan abad. Rumus masa yang terlibat untuk pengajaran hari ini ada 6 rumus, iaitu 1 jam sama dengan 60 minit, 1 hari sama dengan 24 jam, 1 tahun sama dengan 12 bulan, 1 dekad sama dengan 10 tahun, 1 abad sama dengan 10 dekad, dan akhirnya 1 abad sama dengan 100 tahun. Untuk unit yang depan adalah unit yang besar, di mana nak tukar ke unit yang kecil di belakang. Jadi murid kena ingat ini mesti buat operasi darab. Contohnya jam ke minit kena darab 60, hari ke jam kena darab 24, tahun ke bulan darab dengan 12, dekad ke tahun darab dengan 10, abad ke dekad darab 10, dan abad ke tahun akan darab 100. Untuk soalan pertama, melibatkan penukaran jam ke minit. Okey, sekiranya murid lihat di sini, rumus 1 jam adalah sama dengan 60 minit. Jadi murid perlu darab dengan 60. Okey, darab 60. Iaitu 3.6 akan darab dengan 60. Baiklah, untuk darab di sini, cikgu akan menggunakan kotak lektis. Kita akan masukkan nombor kat sini. 3.6 akan darab dengan 60. Okey, kita akan darab. 6 darab 6 adalah 36. 3 darab 6 adalah 18. 6 darab sifar ialah sifar, 3 darab sifar adalah sifar. Jadi kemudian kita akan kira jalur sebelah sini, ini adalah sifar. 6 tambah sifar adalah 6. 3 tambah 8 tambah sifar adalah 11. Kita naikkan 1 kat sini. Okey, dan 1 tambah 1 adalah 2. Jadi di sini murid kena ingat yang titik perpuluhan ini kita kena turun ke bawah dan kita kena letak di sini. Jangan lupa titik perpuluhan. Jadi jawapan ni akan sama dengan 216 perpuluhan sifar, ataupun kita boleh buangkan perpuluhan sifar ini. Dan itulah jawapan, sama dengan 216 minit. Untuk soalan kedua, melibatkan penukaran unit hari tukar ke jam. Kita lihat rumus kat sini. 1 hari adalah sama dengan 24 jam. Jadi murid kena ambil 7.25 darab dengan 24 jam. Jadi murid boleh pilih untuk buat dalam bentuk lazim darab ataupun cikgu tunjuk dalam kaedah lektis. Okay, ini adalah kotak lektis. Cikgu akan masukkan nombor dalam kotak. Ingat, titik ni duduk di atas garis, ya. Jangan duduk di dalam kotak. Jadi 7.25 darab dengan 24. Okay, kita akan darab. 5 darab 2 adalah 10. 2 darab dengan 2 adalah 4. Jadi kita tulis sifar 4. 7 darab 2 adalah 14. 5 darab dengan 4 adalah 20. 2 darab 4 adalah 8. Kita akan tulis sifar 8. 7 darab 4 adalah 28. Kemudian murid akan tambah mengikut jalur. Jalur sini adalah sifar.
Sifar tambah 2 tambah 8 adalah 10. Naikkan 1. 1 tambah 1, 2. Tambah 4, 6. 6 tambah 8, 14. Kita akan naikkan 1 kat sini. 1 tambah 4, 5. 5 tambah 2, 7. Dan sini adalah 1. Kemudian murid kena turunkan perpuluhan ini. Ikutlah garis lurus sehingga sini. Jadi titik ada di sini. Maka ini akan membawa jawapan kepada 174 perpuluhan sifar-sifar. Murid kalau nampak sifar di belakang titik ini, sebenarnya kita boleh abaikan. Jadi kita boleh tulis sebenarnya jawapan sama dengan 174 jam. Untuk soalan ketiga, melibatkan penukaran tahun ke bulan. Rumus yang akan guna di sini adalah 1 tahun sama dengan 12 bulan. Jadi, murid kena ingat bila tahun nak tukar ke bulan, kena darab 12 sebab rumus menunjukkan 12. Jadi, sama dengan 13.5 darab dengan 12. Cikgu akan tunjuk pendarapan dalam kaedah lektis. 13 perpuluhan letak di atas garisan 5 darab dengan 12. Jadi 5 darab 1 adalah 5, kita tulis sifar 5. 3 darab 1 adalah 3, sifar 3. 1 darab 1 adalah 1, sifar 1. 5 darab 2 adalah 10. 3 darab 2 adalah 6, sifar 6. 1 darab 2 adalah 2. Kemudian murid tambah di sini, sifar 5 tambah 1, 6. 6 tambah 6, 12. Naikkan 1. 1 tambah 3, 4. 4 tambah 2, 6. Dan di sini adalah 1. Ini adalah sifar. Kemudian murid kena turun titik mengikut garisan lurus sehingga bawah kat sini. Jadi titik adalah di sini. Ini akan membawa jawapan kepada 162. Jadi titik sifar kita buang. Kita tak payah tulis ya. Seterusnya penukaran daripada dekad ke tahun. Murid tahu tak darab dengan apa? Ya, darab dengan 10 sebab dalam rumus kita menunjukkan 10 tahun. Jadi kita tulis kat sini 8.1 darab dengan 10. Cikgu akan keluarkan kotak lektis kat sini. Jadi murid boleh gunakan kotak lektis untuk darab. 8.1 darab dengan 10. 1 darab 1, 1. 8 darab dengan 1, 8. Okey, 1 darab dengan sifar akan jadi sifar. 8 darab dengan sifar akan jadi sifar. Ini akan membawa jawapan kepada di sini sifar. Ini adalah 1. Sini adalah 8 dan sini adalah sifar. Dan titik turun ke bawah ikut garisan lurus sehingga sini. Jadi ini akan membawa jawapan kepada 81 perpuluhan sifar, tak payah nak tulis. Murid tahu tak sebenarnya soalan ni ada satu jalan kira yang cepat. Ya, apabila kita darab dengan 10, sebenarnya kita boleh gerakkan titik satu langkah ke depan ataupun ke sebelah kanan. Okey, sebab dia satu sifar jadi dia bergerak satu kali. Jadi bila titik daripada 8.1 ni bergerak ke depan, dia akan jadi di sini. Okey, dia akan titik di sini. Jadi titik sifar ini akan membawa jawapannya sama dengan yang ini, iaitu 81. Jadi 8.1 dekad sama dengan 81 tahun. Kemudian kita akan lihat penukaran unit daripada abad ke dekad. Abad ke dekad, murid ingat tak rumus untuk abad ke dekad? Ya, abad ke dekad adalah satu abad sama dengan 10 dekad. Jadi murid boleh tulis kat sini 38.9 darab dengan 10. Kita boleh gunakan cara yang cikgu ajar tadi, iaitu lompat titik, cara yang cepat ya. Bila darab dengan 10 satu sifar, sebenarnya murid boleh lompatkan titik sekali ke sebelah kanan. Okey, jadi sekarang jawapannya akan jadi 389
perpuluhan sifar. Jadi perpuluhan sifar ni kita tak payah tulis, ia akan jadi 389. Manakala untuk soalan penukaran unit daripada abad ke tahun, murid kena lihat di sini, iaitu 1 abad sama dengan 100 tahun. Jadi bila abad nak tukar ke tahun, murid kena darab 100. Okey, jadi cikgu tulis kat sini sifar perpuluhan 83 darab dengan 100. Sama juga kita akan menggunakan sistem lompat titik. Kita nampak di sini sekarang ada 2 biji sifar. Jadi bila 2 biji sifar, murid boleh lompat 2 kali ke sebelah kanan. Okey, 1 dan 2. Jadi sekarang titik adalah di belakang. Iaitu jawapannya sama dengan 83 perpuluhan sifar. Perpuluhan sifar kita tak payah tulis, jawapan sama dengan 83. Jadi cikgu harap murid dapat faham penukaran unit masa melibatkan perpuluhan. Baiklah, kita akan jumpa pada video tutorial akan datang. Bye.